Ini merupakan trailer game multiplayer Spider-Man yang Insomniac dan Sony dah pun batalkan. Kalau korang masih ingat, beberapa bulan yang lepas, syarikat Insomniac Games telah digodam teruk. Banyak info sulit yang telah berjaya dikorek oleh hacker. Sehingga ke hari ini, banyak info-info baru yang diorang korek daripada data-data tersebut. Dan yang paling terbaru, hacker ini dah pun sebarkan trailer untuk game multiplayer Spider-Man yang dah pun dibatalkan. Menurut laporan Insider Gaming, game ini dipanggil Spider-Man The Great Web. Daripada trailer ini, kita nampak yang game ini macam dah agak polish. Kita boleh nampak yang ia merupakan game co-op yang boleh squad up sehingga 5 pemain, di mana setiap pemain boleh customize karakter masing-masing dengan penampilan Spider-Man yang sangat unik. Sekali pandang, custom-custom tersebut diambil daripada custom-custom yang ada di dalam game Spider-Man 2. Para pemain kelihatan akan bertarung dengan pelbagai villain macam Venom, Dr. Octopus dan juga lain-lain. Sehingga ke hari ini, kita masih belum tahu lagi kenapa game ini dibatalkan. Harap-harap diorang buat U-turn dan sambung development game ini, sebab daripada trailer yang leak ini nampak macam memang menarik betul. So apa pendapat korang? Sharekan pendapat korang di ruangan komen.